Pernah jumpa Pontianak eh? Pernah. Ustaz dalam tanya lah. Macam jumpa member je. Pernah tak jumpa Pontianak? Saya nampak. Dia ada keturunan. Hah? Allah Ustaz, buka pula Ustaz. Jangan buka Ustaz. Dia ada keturunan juga. Ha, tanya dia. Pernah tahu tak? Tahu. Macam mana Ustaz boleh nampak dia ada keturunan? Ha, itulah ilmu. Share lah sikit Ustaz, apa yang Ustaz nampak? Saya boleh tengok dia punya pattern. Dia banyak faktor pattern badan, pattern muka. Dia punya kepulis pattern apa? Tadi kerabat. pattern anak buaya. Buaya Damansara. Buaya Damansara.